Hello everyone. So in this lesson, this is the second video for chapter 5, which is for electronic configuration. So in this video, saya akan terangkan 5.1 quantum numbers of electrons and how this is going to affect the electronic configuration yang kamu akan belajar kemudian. Okay, so dalam 5.1 quantum numbers, these are the learning outcomes. So in this video, at the end of this video, kamu sepatutnya boleh define the term orbital, okay, and then you should be able to state all 4 quantum numbers of an electron in an orbital. You should be able to sketch and describe the shape of S, P, and D orbitals with correct orientation. Okay, so mula-mula mari kita lihat apa yang dimaksudkan dengan orbital. So dalam Bohr's atomic theory yang seperti kamu belajar pada sekolah menengah dahulu, kamu letak elektron dekat dalam orbit. So kamu letak elektron dalam orbit, di mana elektron mengelilingi nukleus pada laluan yang telah ditetapkan. Okay, so macam ni kalau kamu tengok saya contoh, it's a bit like this. So elektron bergerak dalam ini. So this is what we call as orbit. Okay, but in the most recent punya model, atomic model, kita tak menggunakan istilah orbit, tapi kita gunakan istilah orbital, di mana by definition orbital is a 3-dimensional region in space around the nucleus where there is a high probability of finding an electron. So apa yang dimaksudkan di sini adalah elektron itu tidak terletak dalam atom, dia tak terletak dalam orbit, tapi kedudukannya boleh ditentukan menggunakan kebarangkalian. So kita tak tahu dekat mana, tapi kita tahu possibility untuk jumpa elektron di mana. Okay, so dan bentuk ni adalah bentuk 3D lah, 3 dimensi di sekeliling nukleus, dan dia ada banyak bentuk. Okay, so this definition kamu kena hafal. Okay, in the orbital model, the electron is described as occupying a 3-dimensional space around the nucleus, dan the nucleus is described as being surrounded by electron cloud. Jadi dalam arti kata lain, dalam arti kata lain, dalam arti kata lain, elektron itu ataupun orbital itu terletak, kita panggil sebagai electron cloud. Okay, so it is in electron cloud. Okay, so dia macam awan lah, tapi dia bukan awan, we're not calling it that. So it's electron cloud. So orbital ini dia berbeza tenaganya. So seperti yang saya explain dalam video sebelum ini, kedudukan elektron semua ditentukan oleh tenaga yang ada. So tenaga elektron itu, dan tenaga elektron bergantung pada dalam orbital di mana elektron itu ada. So maksudnya kalau let's say kalau elektron terletak dalam orbital X, so tenaga dia tak sama dengan elektron yang terletak dalam orbital Y, sebab dia orbital yang berbeza. Orbital of one shape and size has different energy than another, and different orbitals may point to a different direction. So seperti yang kamu lihat di sini, ini adalah dua contoh orbital. Okay, so S orbital dan P orbital. Orbital yang berbeza mungkin terarah ke satu arah yang berbeza lah. Okay, kalau contohnya P orbital ini, kalau kita tengok dia pada paksi yang di atas ni, dia mungkin juga pada paksi di sini ataupun paksi di sini. Manakala S orbital pula, sebab dia bentuk sfera, so this is spherical in shape. So spherical, this is what we call as dumbbell, bentuk dumbbell, di mana tengah-tengah ini adalah nukleus dia, yang warna hijau ini adalah nukleus. Okay, so lain orbital mungkin terarah kepada arah yang berbeza, right? So this is what we call as different. So they are said to have different orientation. Okay,
Now, mari kita tengok pada seterusnya. So, kita dah tahu apa itu orbital. Orbital adalah kawasan di sekeliling nukleus di mana kebarangkalian untuk jumpa elektron adalah tinggi dan dia mempunyai bentuk. Bentuk dia adalah bentuk 3D. Okay. Now, let's have a look at 4 quantum numbers. So, orbital ini, bentuk dia dan tenaga dia boleh ditentukan oleh quantum numbers. 4 quantum numbers yang ada. The first one is what we call as principal quantum number, N. The second one is what we call as angular momentum quantum number, L. So, ini adalah huruf L ya. L yang italic ni. And then the third one is what we call as magnetic quantum number, M. And the last one is spin quantum number, S. Okay, so ada N, L, M dan S. Dan keempat-empat ini, okay, bila bersama, dia menerangkan tentang tenaga elektron yang ada di dalam atom. Jadi, apabila kita terangkan tenaga elektron, kita juga tahu dia dekat orbital yang mana. So, keempat-empat ni kita boleh anggap macam kalau dalam bahasa analogi yang simple, dia adalah seperti alamat elektron. So, alamat N dia dekat mana, L dia dekat mana, M dia dekat mana dan S dia dekat mana. Okay, so seperti kalau contoh, let's say saya tinggal dekat dalam apartment. Okay, so mungkin saya tinggal dalam blok B, mungkin tingkat 12, mungkin nombor 7. Jadi, kalau saya nak terangkan pada sesiapa saya tinggal di mana, saya cakap saya tinggal di B12 7. Sama juga seperti elektron, kalau kita nak tahu elektron tu dekat mana, kita terangkan N, L, M dan juga S. So, itu seperti alamat elektron. Okay. So, let's have a look at what N, L, M, S ni dia tentang apa sebenarnya. So, N ini dia define energy of an orbital. So, maksudnya, kalau value N ini, value dia tinggi, okay, bermaksud elektron akan berada lebih jauh pada kebanyakan masa daripada nukleus. Jadi, kalau elektron tu lebih jauh, size orbital dia adalah lebih besar. Okay, so higher N, bigger orbital. Dan value yang N ini boleh ambil, dia boleh ambil value 1, 2, 3, sehinggalah infinity. So, it takes positive integer. Okay, positive integer. Alright, now kita tengok seterusnya. L, angular momentum quantum number. Angular momentum quantum number ini, dia menerangkan tentang bentuk orbital. Okay, dan nilai L bergantung pada N. Jadi, nilai L ini terikat pada N. So, it takes the value of L equals to 0, 1, 2, sampailah N-1. Bermaksud, L boleh ambil nilai kosong, 1, 2. Tapi, contoh kalau kita tengok L pada nilai N bersamaan dengan 4. So, saya ulang, nilai N, principal quantum number bersamaan dengan 4. So, pada N sama dengan 4, L ada nilai kosong, 1, 2, dan N-1. 4 tolak 1 adalah 3. Jadi, dia boleh ambil nilai kosong, 1, 2, dan 3 pada N sama dengan 4. Okay. Dan each L values ini correspond to orbital type. Okay, yang kita panggil sebagai subshell. Okay. So, setiap satu nilai ni ada subshell dia. Kalau L bersamaan dengan kosong, kita panggil dia sebagai S subshell. Kalau L bersamaan dengan 1, kita panggil sebagai P subshell. Kalau L bersamaan dengan 2, kita panggil sebagai D subshell. Dan kalau L bersamaan dengan 3, kita panggil sebagai F subshell. Okay. Dan dalam setiap satu subshell ini ada orbital. Okay. So, orbital ini ditentukan oleh nilai M. So, it defines the orientation and or direction of an orbital in space. Jadi, nilai M ini menentukan arah orbital. Okay. Atau, ya, kita menentukan arah orbital ataupun orientasi orbital pada ruang. Okay. Dan nilai dia bergantung dengan nilai L. Jadi, kalau tadi kita tengok, L ini nilai dia bergantung kepada N. M nilai dia bergantung pada L. Okay. So,
dia mengambil value integer daripada negatif L sehinggalah positif L. Jadi, kalau kita tengok balik pada contoh yang saya sebut tadi, kalau N sama dengan 4, L bersama dengan 0, 1, 2 dan 3. And then, kalau kita tengok pada setiap satu L itu, contoh daripada L bersamaan dengan 2. Kalau L bersamaan dengan 2, nilai yang dia boleh ambil, so, example, L equals to 2, the value of M adalah negatif 2, negatif 1, 0, positif 1 dan positif 2. So, ini adalah contohnya. Jadi, nilai dia bergantung pada nilai L. Manakala nilai quantum number yang terakhir, the last quantum number is what we call as S ataupun spin quantum number. So, ianya menentukan arah elektron berputar. So, elektron ini, dia ada jisim. It is a type of matter. Okay, so it's a matter, therefore it has space and it moves around the nucleus. Jadi, elektron ni dia bergerak di sekeliling nukleus dan apabila dia bergerak itu, dia berputar. Dia boleh berputar sama ada ikut arah jam, okay, macam tu, ataupun lawan arah jam. So, it's either clockwise or anti-clockwise. Therefore, sebab dia ada dua saja arah putaran, dia boleh ambil dua nilai, iaitu positive half or negative half. Tiada nilai lain di sini sama ada positive half ataupun negative half sahaja. Dan setiap satu elektron, dia akan ambil nilai S sama ada positive half ataupun negative half. Okay, dan kalau kita tengok di sini, dia tentukan dalam rancang yang saya tunjukkan ni, S sama dengan negative half. Ini adalah lawan arah jam. Ini adalah ikut arah jam. Tapi sebenarnya, positive half ataupun negative half itu adalah relatif. Okay, kalau kamu tengok, okay, sini adalah, saya buat bulatan ini. Kalau kamu tengok pada skrin, okay, mengikut tangan saya, itu adalah lawan arah jam. Okay, anti-clockwise. So, this is anti-clockwise. Pada saya, putaran yang saya buat adalah clockwise, tapi pada kamu dia adalah anti-clockwise sebab pada dua arah yang berbeza. Jadi relatif. Jadi nilai negative half tidak menentukan sama ada dia clockwise ataupun anti-clockwise. Tapi kalau kita cakap negative half adalah clockwise, bermaksud positive half adalah anti-clockwise. Kalau kita cakap negative half adalah anti-clockwise, manakala jadi S mestilah clockwise. Okay, so clockwise atau anti-clockwise seperti itu. Okay, alright. Sekarang mari kita tengok apa nilai ini yang menentukanlah. So tadi saya dah terangkan secara spesifik. Jadi secara efektifnya, let's have a look what these numbers or these values are. Jadi untuk sesuatu elektron, kalau dia ada nilai N, nilai N itu ditentukan di dekat shell yang mana. So shell yang mana mempunyai energy level. This is what we call as shell. Bahasa Melayunya adalah petala. Alright. Now, the next one is L. So let's say we have a value of L. So what does it determine? It determines the subshell. Okay. Di mana setiap subshell ini mempunyai orbital yang ditentukan oleh M. Manakala S pula, nilai kuantum yang terakhir, nilai S tidak bergantung pada M, tidak bergantung pada L, tidak bergantung pada N. Tetapi dia bergantung pada arah putaran elektron. So it is electron spin. Okay. So remember, keempat-empat nilai ini untuk setiap satu elektron, dia tentukan alamat elektron tu dekat mana. Okay. So every electron in an atom will have all four of these values. Jadi contoh kalau sesuatu atom itu ada 10 elektron. Okay, dia ada 10 elektron. 10 elektron ya. So kalau sesuatu atom itu ada 10 elektron, jadi dia akan ada 10 set quantum number N, L, M dan juga S. Okay, right? Jadi ada banyak nombor lah. Okay, so possible, let's have a look at bilangan orbital yang boleh ada dalam setiap satu shell dan juga subshell.
Okay, so kita boleh kira satu persatu secara manual ataupun kita boleh guna formula yang ringkas. Kita boleh tengok di sini. Nilai orbital, bilangan orbital yang ada pada energy level n. Okay, so let's say kita nak tengok ada berapa orbital dalam n sama dengan 2. Pada n sama dengan 2, elektron orbital yang boleh ada dalam n sama dengan 2 adalah 2 square, iaitu 4. So kalau kita contoh lagi satu seperti saya tulis di sini, pada n sama dengan 3, ada 3 square, iaitu 9 orbital. So pada n sama dengan 3 ada 9 orbital. Okay. Dan cara seterusnya pula, kita boleh kira juga orbital dalam setiap satu subshell. So tadi kita ingat ada subshell ada 4 jenis, S, P, D dan F. S adalah pada subshell L equals to 0, P, L sama dengan 1, D, L sama dengan 2 dan F, L sama dengan 3. Jadi, kalau kita nak tengok pada P, kalau kita nak tengok pada P subshell, so P subshell nilai L dia adalah 1. So, kalau P subshell, so P subshell nilai L dia sama dengan 1. Jadi dalam P subshell ni ada berapa orbital, kita boleh kira menggunakan formula yang ini, 2L tambah 1. Jadi pada P subshell, number of orbital equals to 2 kali 1 tambah 1. Jadi ada 3 P orbital. So pada P subshell ada 3 P orbital. Okay. So mari kita lihat secara manual macam mana kita nak tengok orbital yang ada pada setiap energy level. Okay. Dan ingat, setiap subshell dalam atom, so each subshell, okay, takes the value depending on n value, principal quantum number. Jadi di sini saya menggunakan 3 principal quantum number pada n sama dengan 1, n sama dengan 2 dan n sama dengan 3. So ini adalah paksi tenaga dia. Lagi tinggi n, lagi tinggi tenaganya. Okay. So mari kita lihat pada shell n sama dengan 1. Pada n sama dengan 1, L dia mesti bersamaan dengan n minus 1. Dia akan start daripada kosong. Jadi n sama dengan 1, L sama dengan kosong sehinggalah n minus 1. N minus 1, di sini n dia adalah 1. Jadi 1 tolak 1 sama dengan kosong. Jadi shell n equals to 1 hanya mempunyai satu subshell sahaja, iaitu subshell S. Sebab nilai L yang ada adalah kosong. Dan pada L sama dengan kosong, M sama dengan nilai M. Kalau kita tengok di atas tadi, M diambil value negatif L sehingga positif L. Jadi kalau L sama dengan kosong, kosong sahaja nilai M. Jadi M sama dengan kosong. Bermaksud, M sama dengan kosong. Bermaksud di sini pada N sama dengan 1, ada satu sahaja subshell, iaitu subshell S subshell, and it has only one orbital only because there is only one value of M. Ada satu sahaja nilai M. Okay. Now kita tengok pada N sama dengan 2 pula. Shell. At second shell in an atom, at second shell N sama dengan 2, L mempunyai 2 nilai, iaitu kosong sehingga N minus 1. So kosong, 1. N di sini adalah 2. So 2 tolak 1 tinggal 1. So L bersamaan dengan kosong dan juga 1 sahaja. So at N, shell N equals to 2. L, the subshell, has 2 values. Therefore, there are 2 subshell. Subshell L equals to 0, which corresponds to S subshell. Dan kita juga ada P subshell, di mana N minus 1
Di sini 2 tolak 1, 1. So kita ada S dan P sahaja S dan P sahaja subshell. Kalau kita tengok setiap subshell tadi, sebab L nilai dia sama dengan kosong, nilai M, magnetic quantum number, mestilah kosong sebab nilai M bergantung pada negatif L hingga positif L. So dalam situasi ini sebab L sama dengan kosong, M sama dengan kosong sahaja. Manakala pada subshell kedua iaitu P subshell, okay, L dia sama dengan 1. Jadi nilai M adalah negatif 1 sehinggalah positif 1. Jadi negatif 1, kosong dan positif 1. M equals to negative 1, 0 and positive 1. So kalau kita tengok di sini, pada subshell S, ada satu orbital. Okay, so ada satu orbital. So this is what we call as S orbital. And then this is what we call as P orbitals. Okay, jadi pada subshell P, M ada 3 value, negatif 1, kosong dan positif 1. Ada 3 nilai. Maka pada P subshell, kita ada 3 P orbital. Okay, seterusnya let's have a look at N equals to 3, energy level 3. Okay, at subshell, at shell 3, at third shell in an atom. Jadi kalau elektron yang terletak dalam shell ketiga, N sama dengan 3, L boleh ambil nilai 0, 1 sehinggalah N minus 1. So di sini 3, jadi 3 tolak 1 adalah 2. Jadi dia 0, 1 dan 2. Ada 3 subshell, iaitu subshell L sama dengan 0, iaitu S subshell. Kita ada L sama dengan 1, iaitu P subshell. Dan kita ada L sama dengan 2, iaitu D subshell. Okay, so sama saja penerangan dia. Sebab L sama dengan 0, M mestilah sama dengan 0 sebab negatif L hingga positif L. Manakala kalau subshell P, L sama dengan 1, M mestilah bersamaan dengan negatif 1, 0 dan positif 1. Ada 3 value. Jadi pada P subshell ada 3 P orbital. Manakala pada D subshell, iaitu L sama dengan 2, L sama dengan 2 membawa kepada D subshell. Jadi nilai M adalah negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1 dan positif 2. Ada 5 nilai seperti kamu lihat di sini, ada 5 nilai. Jadi guess it, in D subshell kamu ada 5 orbitals. Okay, ada 5 orbitals. Okay, ataupun kalau nak kira shortcut pada N sama dengan 3, kalau kita tengok di sini, N sama dengan 3, kita ada 9 orbital, betul? So pada N sama dengan 3, kita tengok ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pada N sama dengan 2, 2 square, ada 4 orbital sepatutnya. So ada 4 orbital, 1, 2, 3 dan 4. Dan pada N sama dengan 1, 1 square, kita ada 1 saja orbital, 1. Okay, so itu adalah bilangan orbital-orbital dia. Manakala in each subshell, kita boleh tengok kiraan dia seperti berikut. Okay, maaf. So kita tengok balik bilangan. Kalau kita nak kira bilangan orbital dalam subshell, okay, subshell S ataupun P ataupun D ataupun mungkin F, okay, so itu bergantung pada nilai L. Okay, jadi kalau contoh kita nak tengok pada subshell P subshell, nilai L dia mesti 1. Jadi pada P subshell, 2 kali 1 tambah 1 sama dengan 3. So kita tengok pada P subshell memang ada 3 di sini. Okay, ataupun dalam contoh yang ni L sama dengan 2. So L sama dengan 2 adalah D subshell. So D subshell mesti mempunyai 5 orbital kalau kita tengok di atas ini, sebab menggunakan formula ini 2 kali 2 tambah 1 sama dengan 5 orbitals. Okay, alright. Now let's move on to the last part of this video. Kita tengok bentuk-bentuk orbital pula. Tadi saya dah explain
atom terletak dalam orbital. Okay, dan dalam orbital itu, orbital seperti rumah dia lah, seperti rumah ataupun bilik dia, seperti bilik elektron. Okay, dan nak tahu orbital kita kena tahu N, L, M dan juga kita perlu tahu N, L, M sahaja, di mana S pula tentukan arah elektron berputar. Jadi kalau kita nak tahu alamat dia sahaja, kita tengok pada N, L dan juga M. Okay, dan N, L dan M menentukan bentuk orbital. Okay, di mana probability untuk jumpa elektron tu di sekeliling atom. Okay, di sekeliling nukleus. So let's have a look at the shapes of orbitals. So kita tengok pada S orbital. Kalau S orbital, kalau kita tengok tadi, S orbital adalah di mana M sama dengan kosong pada L sama dengan kosong. Mesti macam tu. S orbital mesti M sama dengan kosong pada L sama dengan kosong. Okay, alright. So kalau kita tengok di sini, S orbital bentuk dia adalah spherical. So it's a sphere. Pada paksi X, Y dan Z, dia tidak pointing towards any direction sebab dia sphere lah. Okay, there's no direction. Now, so this is what we call as S orbital. Okay, so di sini pula dalam kotak hijau ini, ketiga-tiga sekumpulan ini kita panggil sebagai P subshell, manakala setiap satu lukisan ini adalah P orbital. Okay, so di sini ada tiga jenis P orbitals. Okay, dalam P subshell kita ada py orbital, kita ada px orbital dan kita ada pz orbital. The shape of this orbital, okay, kita panggil shape dia dumbbell. Bentuk dia seperti dumbbell shaped. Okay, so dia seperti dumbbell. So kalau kita tengok pada p subscript y orbital, dia adalah bentuk dumbbell yang mengarah ke paksi y. Okay, now kalau kita tengok px orbital, dia adalah lobes ataupun dumbbell shape ini yang mengarah ke paksi x. Manakala if you have pz orbital, it is a dumbbell shaped lobe pointing along a z axis. Okay, now ini yang terakhir punya shape yang kamu perlu tahu, iaitu d subshell punya orbital or d orbitals. So seperti yang kamu lihat tadi, d subshell ada 5 orbital, jadi dia ada 5 arah yang berbeza. Macam mana boleh ada 5 arah kalau kita ada paksi 3 saja, x, y dan z in 3 dimension. So how it works is, pada d orbital dia ada compound axis. Okay, so seperti yang kita tengok, M ini dia punya pada D subshell kita ada 5 orbital. So this is what we call as compounding axis. So maksudnya dia lebih daripada satu axis lah. Okay, so kalau kita tengok ada 5 paksi di sini, 5 lukisan orbital pada D subshell. Okay, so this together is what we call as D subshell. Excuse me. So D subshell. So kita ada 5 jenis orbital, dxz, dyz, dxy, dx square, y square, dz square. Okay, so ini kita panggil bentuk dia sebagai orbital ada 4 ini, 1, 2, 3, 4, bentuk dia sama dan satu yang berbeza. Yang keempat-empat ni kita panggil sebagai clover leaf, daun clover, clover leaf shape. Manakala yang ini pula dia seperti, yang ini pula dz square, seperti dumbbell yang ada donut dekat sekelilingnya. Okay, so let's have a look at the direction dia. So kalau kita tengok dxz, lobes yang ada, dia punya lobes ini, dia di antara x dan juga z. So ini lobe di antara xz, lobe antara xz, lobe antara xz dan lobe antara xz. Manakala dyz pula, dia punya lobes di antara paksi y dan juga paksi z. So kalau kamu tengok macam tu, so dia seperti menyiring di tepi. Dan seterusnya dxy,
lobes dia terletak antara paksi X dan juga paksi Y. Okay. Dan seterusnya, dx square y square bermaksud lob dia terletak pada paksi X dan juga pada paksi Y. Ingat, kalau macam ni XZ, YZ, XY, dia di antara. Manakala kalau dx square y square, dia pada aksis X dan juga Y. And then let's have a look at the last one is what we call as dz square. Kita ada dumbbell yang mengarah ke Z axis. Okay, Z axis, dan donat dia pada paksi X dan juga pada paksi Y mengeliling macam tu. Okay. Now kalau kamu tengok lukisan ni nampak macam susah, ada cara alternatif untuk lukis. But before that, kalau kamu tengok di sini, saya letak X di sini, Y di sini, Z di sini. It really doesn't matter where you put the X, Y, Z, sebab arah itu adalah relatif, bergantung pada kita tengok daripada mana. Okay, so kalau kamu letak X dekat, contoh saya lukis dekat sini kan, kalau saya letak X di sini pun boleh, Y di sini pun boleh, tiada masalah. Kalau saya letak X kat sini pun tak ada masalah. Okay, so now let's have a look at alternative way to draw the orbitals. So pertama sekali kamu buat dua paksi macam ni. So buat dua paksi macam ni, and then contoh saya nak lukis paksi, kita nak lukis D X Z. So dia di antara X dan juga Z. So kamu lukis saja di antara dua paksi ini like that. Remember that the size are the same ya. Saya tak pandai lukis sangat. So like this lah. So this is DXZ. So apa yang kamu buat, lorekkan dia. Okay, now. So letak paksi X, letak paksi Z. Kemudian yang tinggal adalah paksi Y saja. Kemudian lukis paksi Y like that. Okay. Lukis paksi Y seperti itu. So now, bila lukis this is Y lah. Now, let's have a look kalau kita nak lukis D X Y. Again, lukis cara yang sama pada paksi seperti ini. Okay. Lukis exactly the same. Okay, so macam ni, bagi sama sikit bentuk. Okay, remember dia adalah pada paksi X dan juga paksi Y. Jadi di sini saya nak lukis X di sini boleh, tak ada masalah. Y di sini. So what we have left now is Z axis. So lukis Z axis. So Z axis lukis like that. Dah siap. So this is Z axis. So again, kalau kita nak lukis D Y Z, lukis cara yang sama. Okay, like that. So antara Y dengan Z, so saya lukis Y di sini, Z di sini. Yang tinggal adalah paksi X sahaja. So this is X axis. So ini adalah cara alternatif untuk lukis orbital. And remember, secara kesimpulannya, elektron terletak dalam orbital. So dia boleh terletak sama ada dalam orbital ini dan juga ini. So salah satu elektron boleh ada dekat satu tempat saja. So dia akan terletak either in this one, that one, this one, that one, or that one. Okay. Dan nak tahu dia terletak dekat mana, orbital yang mana, kita kena tengok dia punya N. So elektron tu terletak pada shell berapa? Kita kena tengok dia punya L. Elektron tu terletak pada subshell yang mana?
Adakah dia terletak dalam S subshell, P subshell ataupun D subshell. Kemudian dia terletak dekat orbital yang mana dalam subshell tu. So adakah elektron itu terletak dalam orbital dxz, adakah dia dalam dxy, dyz, xy, dx2 y2 ataupun dz2. Ini semua nilai orbital bergantung pada m dia. Okay. Dan setiap satu elektron boleh ambil nilai S sama ada negative half ataupun positive half. Now, saya akan explain kenapa boleh ada dua nilai saja S. Okay. Sebab dalam satu orbital cuma boleh ada dua elektron sahaja. Okay. Sebab boleh ada dua elektron sahaja. Kalau satu tu ambil positive half, satu lagi mesti negative half. Okay. Bermaksud yang ini boleh ada dua elektron, dua elektron, dua elektron, dua elektron dan dua elektron di sini. Ini boleh ada dua elektron di sini, dua elektron di sini, dua elektron di sini, dua elektron di sini. Okay. Okay. Dan ini ada berkait rapat dengan yang kamu belajar pada sekolah menengah dahulu. Okay. Okay, mari kita tengok contoh seperti, sebab kita nak belajar dalam this whole thing, quantum number, kita akan melibatkan electronic configuration, susunan elektron dalam atom. So, pada sekolah menengah dahulu, kamu belajar magnesium first of all, proton number dia adalah 12, dan kamu belajar dulu dia 2.8.2. Kenapa dekat sini shell pertama mesti 2? Kenapa dekat shell kedua mesti 8? Dan selebihnya di shell ketiga. So, let's have a look. Ini adalah shell pertama, jadi N sama dengan 1. Ini N sama dengan 2. Ini N sama dengan 3. Okay. Dan remember, pada N sama dengan 1, L mesti sama dengan kosong sahaja. Jadi, M sama dengan kosong sahaja. Ada berapa orbital ni? Ada one orbital only. Ada satu sahaja orbital. Dan tadi saya sebut, satu orbital boleh ada dua value. Ada dua elektron. Elektron negative half, positive half. Sebab itulah ada dua nilai di sini. Dalam satu orbital, pada N sama dengan 1, pada shell pertama, mesti dua elektron sahaja. Tak boleh lebih. Now, kita tengok pada N sama dengan 2. Kalau N sama dengan 2, L mesti sama dengan kosong dan juga 1. So, kalau L sama dengan kosong, M sama dengan kosong. Jadi, ada satu orbital. One orbital. Manakala kalau L sama dengan 1, M sama dengan negatif 1, kosong, positif 1. 3 orbital. Setiap satu orbital boleh ada dua elektron sebab nilai S sama ada positive half ataupun negative half. Jadi kat sini pada N sama dengan 2 ada 1, 2, 3 dan 4. Ada 4 orbital. 4 orbital setiap satu memuatkan 2. 4 kali 2 sama dengan 8 max elektron. Sebab itulah pada shell kedua mesti 8. Okay? So itu adalah hubung kait antara apa yang kamu belajar pada video ini dengan apa yang kamu telah belajar dekat sekolah menengah dahulu. Okay, so I will give you some exercise following this video, and kemudian kita akan teruskan dengan 5.2 pula. Itu sahaja dalam video ini. Sekian, terima kasih.